another season. Not for long, just a time. Just like another season. Maybe this time next year you'll reappear for no reason. But I'll cherish every day until you come my way this season. Oh, dia kasak, bai. Push. Kasak, kasak weh, Allah. Push. Ni kau saya buat naik sana weh. Oh, kasar. Allah. Mati tu. Oh, dia penat, dia penat. Ha? Dia pergi kot. Allah. Huh. Tu ni yang petah tu lah. Rock solid tu, macam mana boleh petah tu? Tara ni kuat, sambah apa? Wih, depan ni je. Layan lu. Haa. Wey, wey, aku siap tak rot lagi ha. Ah, lagi kecil lah. Yeah. Tadi kesak lagi. Pat. Ah, nampak kan? Esok kita pergi makan laksa macam eh. Belagak ni. Oh, sabar kata, sabar kata. Nampak dah, nampak dah. Depan. Pala toya tak ambil. Toya lah. Wuih. Kecam. Aku tolong. Tolong. Jangan kacau aku gila. Wuih. Oi, kasak. Tak tadi bah. Tak tahu lah. Ni main dah pergi nampak eh. Bulan hari ni tak apa kuat tu. Dia tak ngopi tu. Lepas dah kayu papan ni. Ketok pala dah. Nampak lah ketiga. Hmm, takat tu lah. Dia tak mau beloh tau. Hmm. Boleh lah. Ting ting kating. Balon dekat ah. Dengar riar pahaya. Klan. Allah, dia nak tahlil. Banang kot. Banang kot. Lalu yang tu lapor ni. Pak tipu. Tak tahu.
Wih, papok ni melawan tu. Hei, cuba bilang berapa ekor adik-adik. Wara kena tak mata patut kuat. Ini kena ambil eh. Nak ayam. Sekali dia bagi spek aku dah. Ha? Pol tak pol, nak tak darat, kira ikan. We'll be right back.